Pusat Penilaian COVID-19 CAC bagi daerah Klang di Dewan Sukan Taman Sri Andalas akan dipindahkan ke Dewan Serbaguna Pelabuhan Klang Isnin ini. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Sungai Kandis, Mohd Zawawi Ahmad Mugni berkata, perkara itu diputuskan selepas beliau berbincang dengan Pengerusi Jawatankuasa Bencana Negeri, Datuk Nur Azmi Diron pada 25 Julai lalu. Justeru itu, katanya, operasi CAC di Dewan Sukan Taman Sri Andalas yang bermula pada 12 Julai lalu akan ditamatkan pada 30 Julai. Kami memohon kepadamu, Ya Allah, agar seluruh penduduk Taman Sri Andalas ini diberikan keselamatan, kesejahteraan dan juga hidup saling bersatu padu dan juga saling berkasih sayang. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Saya melihat Dewan yang lebih kecil boleh digunakan. Justeru itu, atas daripada maklumat yang kita terima itu, saya telah menulis surat kepada pihak Pengerusi Jawatankuasa Bencana Negeri Selangor, iaitu Datuk SS Datuk Azmi Diron, untuk membantu proses perpindahan ini, dan alhamdulillah keputusan telah dibuat.